Weh, jom-jom. Mari tengok kami punya smart lock yang terbaru. Ini dia, M3. Cantik kan? M3 ni diperbuat daripada sekeping stainless steel. Yang bila dipasang di pintu, nampak macam smartphone. Wow. Jadi apa kelebihan dia? Ha, M3 ni dia fully auto. Yang bila letak fingerprint, terus tolak masuk je. Bila tutup pintu, dia auto lock. Tak perlu dah nak lift up handle bagai. That's why M3 ni handle free. Bukan tu je. If pintu tak tutup dengan rapat, dia akan bunyi. A few moments later. Ha, and you akan dapat notification. So, tak risau dah lah kan? Oh my god! Lagi satu, M3 ni sangat efektif sebab dia menggunakan 4 biji bateri AA yang tahan selama 8 bulan. Bukan pakai 8 biji bateri ya. Ha, hari tu customer tanya, macam mana tutup pintu? Kan tak ada handle. Ha, mari sini. Ha, ini dia. Invisible handle design. Tarik pakai 2 jari je, dah boleh tutup pintu. Mudah kan? Sekarang ni ada special promotion tau. Tunggu apa lagi? Cepat-cepat WhatsApp Mira. Bye-bye.